واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني أما قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله جئنا بانجاز طيهنا كتاب الله سبحانه وتعالى أن telah memberikan kita nikmat iman dan yang telah memberikan kita kesihatan badan dan juga keluangan masa sehingga dapatlah kita bertemu di sini untuk kita mendalami ilmu agama kita. Kita membahaskan berkenaan dengan amaran Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang meninggalkan solat Jumaat. Yang mana Allah menguncikan hati seseorang itu. Dan kita juga lihat ada beberapa sebab yang lain mengapa hati itu dijadikan hati yang keras. Dan ini telah pun dibahaskan pada minggu lepas. Yang pertama, ketergantungan terhadap dunia sehingga melupakan akhirat. Yang kedua adalah lalai. Yang ketiga adalah kawan yang buruk. Yang keempat adalah kebiasaan dengan kemaksiatan dan kemungkaran dan yang terakhir berpaling daripada mengingati Allah, kematian dan akhirat. Jadi lima perkara ini boleh dijadikan sebagai satu sebab untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala menguncikan hati kita sehingga ia keras membatu maka apakah di antara jalan-jalan yang diberikan oleh Islam dan syariat itu sendiri untuk kita memberikan ubat agar terhindar atau sembuh daripada perkara tersebut Nampak? dan inilah yang dimaksudkan di dalam Al-Quran yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim dalam surah syuara pada hari ketika harta dan anak-anak sudah tidak berguna kecuali orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih begitu juga di dalam hadis disebutkan Diriwayatkan oleh Ibnu Majah qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayyu in ayyu nasi afdal Ditanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah manusia yang paling mulia Nabi menjawab kullu mahmumil qalb Semua orang yang hatinya bersih saduqil lisan dan yang jujur dalam perucapannya. Qalu sadukul lisan na'arifuh. Sahabat pun berkata, jujur dalam lisan ni kami kami mengetahuinya. Fama qalb. Tapi apakah yang dimaksudkan dengan hati yang mahmum? Qal huwa taqi an-naqi. Ia ini hati yang bertakwa dan bersih. لا إثم فيه ولا بغ ولا غل ولا Iaitu hati yang bertakwa dan bersih Tidak ada dosa Kezaliman Kedengkian Dan hasad di dalamnya Jadi itulah yang diberitahukan oleh Nabi SAW Berkenaan dengan hati yang bersih Apa dia? Ia ini hati yang bertakwa Hati yang tidak ada dosa Hati yang bersih, yang yang, yang kosong daripada kezaliman, ya ini bertindak zalim meletakkan sesuatu bukan pada tempat dia. Hati yang bersih daripada kedengkian kepada benda-benda yang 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 ada pada orang, yang bersih daripada hasad. Inilah yang dinamakan hati yang bersih. Maka dengan itu. Para ulama memberikan kita beberapa jalan tatkala hati kita ini dinodai, tatkala hati ini kita ini mempunyai penyakit. Kalau kita dah mengenal pasti bahawa kita mempunyai kekurangan dalam bab-bab tertentu. Kita lihat hati kita ni ustaz, mungkin dia berpenyakit ustaz hati kita ni ustaz dia mempunyai kekurangan ustaz nah, jadi bagaimana sekarang maka hendaklah dia mengambil langkah-langkah ini yang pertama sekali rajin membaca al-Quran menghayati maknanya dan mengamal dengannya sebab disebabkan itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Muhammad ayat 24 Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfalaha Maka tidakkah mereka menghayati al-Quran ataupun hati mereka sudah terkunci Jadi kalau hati yang kunci dia tak boleh nak memahami al-Quran Walaupun demikian adakah kita oh kalau dah tak boleh sudahlah ustaz buat lah nak buat macam mana Jangan ambil langkah tersebut masih lagi membaca al Al-Quran. Dan berdoa kepada Allah nanti. Ha, ni. Jadi dengan itu ambil masa. Baca Al-Quran. Baca Al-Quran pada setiap hari. Memahami maknanya. Menghayati kandungannya. Dan beramal dengan syariatannya. Jangan setakat baca je. Dia baca. Dia, tapi tak faham. Kalau dah pun dia faham tetapi tidak menerapkan. Nah, ini kita tak nak. Jadi untuk melembutkan hati di antara caranya adalah apa kita membaca al-Quran, memahami, menerapkan. Dan kita berdoa dengan amalan tersebut semoga Allah melembutkan hati kita semua. Ingat eh bila kita disanksi jangan jangan oh kalau hati dah tutup sudahlah jangan buat apa-apa lagi dah tak payahlah. Ini bila hati dah tertutup lepas tu kita putus asa, eh, ini sama macam iblis. Bila kita buat silap sepatutnya kita mengaku kesalahan kita, lalu kita menghadapkan diri kita kepada Allah. Bukan bila kita dah buat silap tidak mengaku kesalahan kita dan berjauhan dengan dengan orang yang boleh memperbaiki memperbaikkan diri kita ini benda yang tidak elok doktor kata kita ada diabetik oh kerana doktor kata saya ada diabetik saya tak mengaku tak adalah ustaz mana ada diabetik Ah ha, instrumen semua salah dah pergi dua cek instrumen gitu gini ah ha, semua salah saya tak nak pergi doktor lagi lah. Awak pun tak nak cek, tak nak pergi doktor. Kononnya dengan tak cek, tak ada diabetik. Pasal tak ada orang beritahu. Bukan itu fungsi dia. Tak nak cek, tak nak apa. Kerana bahasa apa? Kalau saya tak cek, saya tak ada diabetik. Tak payah makan ubat, tak payah jaga makanan. Kerana apa? Saya tak pergi doktor. Doktor tak bilang saya, jadi saya tak payah risau pasal benda ni. Benda tu tetap ada benda tu tetap tetap ada. Jadi sikap kita yang pertama bila diberitahu ada diabetik, ada kolesterol, ada apa segala macam, mengaku dulu. Lihat, awak nak ambil second opinion ke third opinion ke. Tapi bila benar perkara itu, mengaku. Kalau tak nak mengaku, sampai bila pun takkan baik. Pasal dianggap tak ada. Bila dia anggap tak ada, dia buat juga macam biasa. Ha, makan gula macam biasa, makan minyak macam biasa. Semua so, buat macam biasa. Sebab dia tak nak mengaku. Dia tak nak ikhtiraf. Jadi yang pertama sekali mengaku. Pengiktirafan. Ha, yang kedua buat apa? Ha, jumpalah dengan doktor, tanya dengan dia. Apa langkah-langkah yang boleh dia ambil. Ha, baru memperbaiki diri. Dapat doktor cek tengok masih tinggi Ustaz. Lepas tu datang balik buat lagi. Lepas tu tengok macam mana. Okey makin kurang, makin kurang, makin kurang. Sama dengan Al-Quran. Hati ditutupkan. ni eh, sekarang Ustaz saya iktiraf lah Ustaz. Saya pernah buat silap dulu saya ni Ustaz. Asyik kerja je. Atau dulu ni Ustaz saya ambil remeh Ustaz solat Jumaat. Allah dah kunci kan sekarang macam mana. Tak apa baca Al-Quran. Nampak? Ustaz hati baca Quran tapi saya macam biasa juga ustaz benda masih masih susah nak solat apa tak apa baca saja al-Quran dulu. Paksa diri. Saya nak baca Quran ni susah ustaz tak apa paksa. Nak baca dalam masjid memang tak baca ustaz. Okey kalau gitu baca kat mana? Saya sibuklah ustaz. Semua 20 jam 24 jam ni sibuk. Tak ada masa lapang Memang tak ada masa lapang Ustaz Awak pergi kerja naik apa Saya naik bas Ustaz Ada tak tunggu bas Ke bas tunggu awak ha, Saya tunggu bas Ustaz ha, Okey awak tunggu bas Boleh tak baca Quran dalam masa tersebut Eh tak lah Ustaz Jangan beri alasan Saya kalau nak baca Quran Saya nak pakai jubah Nak pakai songkok Nak pakai minyak atar Nak menghadap kiblat. Awak ada buat tak ha, Kalau begitu tunggu bas Baca je Jangan beri alasan. Kalau awak boleh buat cara begitu, yang duduk dalam caraan yang paling elok dengan dengan menghadap kiblat dengan suasana yang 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 hening dan ah itu kalau boleh mampu silakan. Tapi tak mampu, ya ambil apa yang ada sekarang ni teruskan. Apa? Teruskan. Apa? Disebabkan itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ya ayuhan nas, Qad jaatkum mawaidah min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa wa rahmah lil mu'minin wahai manusia telah datang kepadamu pelajaran yakni al-Quran daripada Tuhanmu penyembuh bagi penyakit yang ada di dada dan petunjuk serta rahmat bagi orang-orang yang beriman apa jadi oleh itu bila kita membaca al-Quran menghayatinya menerapkannya dia akan memberikan kesan dalam dalam diri kita yang kedua Cara yang kedua adalah apa? Untuk sentiasa berzikir dan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman dalam surah Ar-Ra'd ayat 28 yang mana kita semua dah memahaminya. Ala bi tatma'innul qulub. Ketahuilah hanya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenteram. Bahkan bila hati kita dah kunci kita tidak akan rasa ketenteraman itu lagi untuk mendapatkan ketenteraman tersebut larilah kita menujulah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-ahzab ayat 41 Allah berfirman ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran katira wahai orang-orang yang beriman ingatlah kepada Allah dengan ingatan yang sebanyak-banyaknya dan bila nak zikir ni lebih luas daripada membaca al-Quran Nampak? Nak baca al-Quran mungkin dalam keadaan tertentu. Ustaz dalam janabah ustaz dalam itu tak apa, -apa elok dalam tahu tak ada wuduk tak apa, apa. Mungkin yang lebih elok dalam keadaan ber, berwuduk. Tapi dalam berzikir kepada Allah dalam bentuk yang berbagai-bagai boleh kita laksanakan. Dalam surah An-Nisa Allah berfirman, "Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Dan ingatlah Allah ketika kita berdiri, ketika kamu berdiri, pada waktu duduk dan ketika berbaring dalam kondisi yang bagaimanapun kita boleh mengingati Allah bila kita sedang tunggu bas astagfirullah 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 kita naik bas astagfirullah kita duduk kita diri kita duduk kita, kita baring macam mana baring dalam bas entahlah ah ha, tapi jangan baringlah dalam bas ini bas KL ustaz boleh baring punya ah ha, okeylah kalau gitu apa masih boleh berzikir tak boleh maka ambil peluang semua ini untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa taala Jangan putus asa. Pokoknya jangan sampai kita berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kerana itulah yang diingini oleh syaitan. Bila hati kita dah dikunci atas sebab apa sekalipun di antaranya meninggalkan solat Jumaat dan apa segala macam, jangan putus asa. Jangan kata oh kalau hati dah tiga kali kena kunci dah sudahlah buat bodoh je, Jangan tak payah pergi lagi. Nak kunci kan? Ah ha, kunci kuncilah. Ha, jangan. Itu bodoh sombong itu angkuh yang pernah dilakukan oleh orang sebelum kamu. Telah dilakukan oleh iblis. Tapi iblis pun masih lagi mengetahui posisi dia. Sebab tu menghadap Allah. Ya Allah berikanlah aku umur yang panjang. Tapi bila dia minta kepada Allah. Iktiraf dengan kekuasaan Allah. Tapi masih sombong. Supaya aku boleh menyesatkan manusia semoga kita tidak tergolong daripadanya dan semoga peringatan ini memberikan kita manfaat aqulu qauli hadza wa astaghfirullah an li waliakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumul amwat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim al'asra innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassab bilhaq wa tawassab bisabr assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh